By the way, kita orang akan dapat duit. Tu benda paling super besides dapat anugerah. Okay, ni close up eh. Ya, yeah, kau serius je. Kau tak air nampak perlu lah. Anggap aku tak ada, anggap aku tak ada. Sumpah. Kacau! Eh, rehat dulu! Okay guys, today on today's vlog 420. Wait, ini siapa? Wow. Wait, aku tutup microphone dia. Okay, tak. Never mind. Huh? Kita orang dah perfect tau scene tadi. Patut yang tadi tu last scene tapi sebab ada mamak botak. Mama botak. Boshin je. Haji Masjid, Dina ada. Dina ada sekarang? Ya, sebenarnya. Kita orang terpaksa buat dekat tempat lain. Ya, so, dan kita orang sangat malu sebenarnya. Bodoh sangat. Tak ada. Yoroh, yoroh ke? Yoroshiku. Dozo yoroshiku. Dozo yoroshiku. Yoroshiku. Yogoshiku. Yoroshiku. Ya, aku tak ingin. Nani? Doro yodoro. Tak, aku tak tahu pun dah start. Okay, okay. Enter it. Oh,
macam oh, we have a friend here. Hello. Ni saya. Eh. Oh my god, geng apa ni? Geng. Aku dah lupa line. Yasmin, that's. Ah, line aku. Ah! Okay, okay, okay. Name! Soyu, Soyu! Yasmin, this! We both go wrong, do what we do now. I believe in a thing called love. Just the time of my heart. There's a chance we can make it now. We'll be looking for the sun. Ni rakam macam take one. So macam take tu kau je macam ni. Tapi kau kena ulang ayat. Ya. Macam aku macam tu lah. Macam kita Korea.